Assalamualaikum. Hai guys, hello YouTube. Kita berjumpa lagi dalam channel Ziman Story. Okay guys, pagi-pagi first job kita dapat job jerung RM29.50. Okay, kita call dulu customer eh. Okay, kalau tak angkat ah, korang check dekat customer tu. Oh, dia call balik. Hello. Lala move. On the way pick up ah. Okay. Okay guys, dia dah call kita balik. So tak perlulah nak chat kat dia. Kalau dia tak angkat tadi, korang chat je kat situ. On the way pick up, habis cerita. Okay, ni job regular lah. Job regular kita pergi ambil lah. Okay, job regular kita pergi ambil dekat Seri Muda. Seri Muda jarak berapa ni? Tingkat 2 eh. 4.6 4.6 km. Dekat je ni pick up. Okay, let's go. Let's go. Rezeki. Okay, jangan lupa baca doa naik kenderaan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sakara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina namun kalibun. Start your engine. Let's go. Okay. Dalam 100 meter, belok kanan. Okay guys, kita dah sampai tempat pick up. Betul tak alamat ni? Kemudian, kita check dululah. Okay, kita check dulu. Dia kata 15-7-8. 15, ini dia. And lot. And lot. Okay guys. So, barang dia ni ah. Ini CD katanya. Ah, ni yang best ni. Kalau macam ni kita boleh kapit. Okey, kita dah ambil gambar. Kita confirm loading. So ni letak elok-elok lah sebab ni CD kan. So kita cari satu job lagi. Okay, sana lokasi dia Setiawangsa eh. Setiawangsa ni dari KL lah. KL. Kita cari lagi satu job ke KL. Kalau boleh dapat job pooling lagi bagus. Ha, ni sebenarnya video kali ni nak tunjuk kat korang lah. Macam mana sebenarnya nak layan job pooling. Okay, sekejap eh. Kita cari port baik sikit. Kita cari port baik sikit. Kita nak kapit job hari ni. Okay. Saya nak tunjuk kat korang macam mana nak layan job pooling yang sebenarnya. Ha, jangan korang main belasah je job pooling ni. Job pooling ni sebenarnya job pengumpulan. Maknanya korang bukan ambil job tu, pergi hantar job tu. Ha, tak ada. Korang boleh bawa job ni bersama-sama dengan job lain. Ha, ambillah salah satu job regular. Sekarang ni saya dah ada satu job regular. Saya kalau boleh nak cari lagi satu job regular ataupun pooling. Guys, kita dapat job nombor 2 eh untuk kita kapit. Tapi ni job regular juga. So ni tak ada masalah lah sebab pick up dekat sini juga. Lepas tu hantar dia dekat dua-dua KL. Yang tadi KL ni pun KL. Okay. So kita call dulu customer. Confirmkan dia. Call dulu. Hello. Lala move. Saya baru dapat ni job. Saya nak confirm dengan you. I nak bagi tahu you yang I on the way pick up barang you. Okay guys, jom kita pergi pick up. Aduh, aku cakap laju sangat ke? Kita tak faham. Okay. Cantik. Dia kata apa ni? You rather bot. Berta balik ni. Okay guys. Belok kanan. Belok kanan. Belok kanan. Kemudian belok kiri. Bola lain. 10 2D. Okay guys, kita dah dekat dengan tempat pick up lah. Kawasan perumahan. So kalau security suruh register, kita kena register lah.
Tak boleh main masuk ke. Okay. Boleh. Thank you. Alright. Si anda di sebelah kiri. Marah. Ada bodyguard marah. Hello. Morning. Okey, ini saja RM24.10. Ha. RM25. Okey, thank you boss. Ya, terus hantar. Lebih kurang sekejap. Lebih kurang sekejap. Tengok kalau ikut map. Lebih kurang kejap. Oh, yo, jalan jam lah. Motor. Motor lebih kurang 45 minit. Ha, okey lah. Okey, thank you boss. Dia pun bagi. Dia pun 10 sen tadi dia bagi RM1. Dia tak ambil balance 90 sen tu pun. Dia sebenarnya rider ni. Rider ni tak payah pun customer nak bagi duit tip banyak-banyak. Dia kalau balance yang siling-siling tu, dia tak ambil balance, tak apalah, keep the chain pun, kita dah rasa happy tau sebenarnya. Itu sebenarnya jiwa rider sebenarnya. Kita bukannya nak sangat duit tip, sebab bayaran daripada lama-lama pun kadang-kadang okey lah, boleh lah, walaupun semua orang cakap harga rating jatuh lah bagai kan. Tapi still masih okey lagi, boleh hidup buat lama-lama, bukan tak boleh. Kan, kalau customer tu bagi duit tip lagi, alhamdulillah. Kita anggap itu macam rezeki lebih. Tapi sebenarnya tak mengharapkan pun customer bagi duit tip. Kalau duit yang siling-siling tu customer tak ambil balance, itu pun dah cukup membahagiakan kami para rider. Betul Zof Serang cakap. Kalau tak percaya boleh tanya dengan rider-rider lain. Ini kadang-kadang 90 sen balance 10 sen pun dia minta daripada kita. Allahuakbar. 10 sen je pun dia risau dia jadi miskin kot, tak dapat 10 sen tu. Okay. So kita on the way. Kejap, kita tak tengok lagi job tadi. Antara dua-dua job ni, sebab dia regular, korang pergilah mana yang paling dekat dulu. Okay, saya kena keluar balik. So saya akan tengok mana yang paling dekat dulu. Kalau puling korang hantar kemudian. Korang yang puling tu korang hantar kemudian. Korang kena hantar paper priority dengan regular dulu. Okey? Yang puling korang akan hantar kemudian. Sekarang ni yang dua-dua ni adalah regular. So saya check dulu mana paling dekat. Paling dekat yang ni jarak dia 43 km naik motor 39 km. Okey. Paling dekat 35 km boleh sampai. Okey. Alright. Yang bawah ni 32 km. 32 km, dia tetap 32 km. Alright. So kalau kita tengok dekat atas ni 31 km. Kita hantar yang ni dululah, dekat Bukit Segar 3. Jom, let's go. Jangan lupa pakai glove. Kalau tak, kalau apa-apa terjadi ada juga protection kan. Ataupun boleh lindungilah tangan korang ni daripada terbakar. Kalau tak, dia jadi hitam tak apa, lelaki hitam tak apa, nampak macho kan. Takut nanti kulit terbakar sebab panas sangat cuaca. Hari ni panas, semalam dah hujan satu hari, semalam cik duduk dalam keadaan hujan, hari ni panas pula. Alhamdulillah, hujan ke panas ke tetap rezeki. Let's go guys. Okay guys, kita dah sampai masuk kawasan KL. Korang tengok KL. Apa? Jam. Lagi satu ni. Jenis kereta yang ambil makan jalan ni. Ni masalah ni. Lepas tu nanti salahkanlah rider. Bawa laju lah apalah. Tu, saya bawa bukan laju sangat pun, tapi tengok jalan kita jadi sempit tau. Kereta ni suka makan jalan. Yang duduk kanan je lah. Yang duduk tengah je lah. Apa masalahnya? Kalau dia duduk betul straight, tak ada makan jalannya apa motor tau.
Lepas tu nanti memang memang tak dinafikan ada rider kurier yang delivery yang bawa motor tak betul, tak dinafikan. Tapi tengok jugalah pada kereta yang tak tahulah, dia tak boleh duduk straight kot. Dia ada yang masuk ke dalam, masuk keluar lah, apalah. Macam ni cantik nampak ni. Ni bila dia duduk elok macam ni lah, rider lah ni tahu nampak. Tapi kereta ni nampak makan jalan ni, makan jalan lah ni Nissan ni. Itu masalah tu. Kenapa dia makan jalan? Sebab dia main phone. Simple je, itu je. Dia tak perasan. Rider-rider semua hati-hati lah ya. Jalan KL macam ni lah. Mungkin ada yang expert, yang terror kan. Terror tak terror. Sepandai-pandai tupai melompat, jatuh ke tanah juga bang. Jangan confident lebih tinggi-tinggi sangat. Nanti kecundang. Bawa jangan laju, over, jangan laju sangat kalau jalan jam macam ni. Bawa agak-agak je. Okey, sekarang kita nak masuk kiri. Bagi signal kiri, tangan semualah bagilah. Dia orang perasan. Macam ni kan, saya bagi signal motor, saya bagi signal tangan kiri. Kalau kanan kita tak boleh, nak bagi signal tangan tangan kanan pula. Macam nak pulas kan. Alright. Cuaca panas guys. Semalam satu hari suntuk, saya cedok hujan. Tak sampai 4 jam. 3 jam 50 minit boleh dapat 100 lebih. Nombor 6 Sega 3. Lesen. Jalan 3 nombor 6. Apa hantar barang ke? Hantar dokumen. Kiri. Nombor. Mana rumah? Nombor rumah pun tak ada. Mana nombor rumah? Ni 2A. Oh ni 6. Nombor mana ni? Oh ni. Bukit Sega 3. Sedekuman. Dekuman. Mr. Lee. So kita takkan baca ni. Boleh? Okay. Alright. Okay. Welcome. Okay guys, kita komplikan. Duit tadi dekat tempat pick up dah dapat. Okay, bagilah komen baik-baik. Semoga kebaikan itu kembali kepada kita. So kita hantar yang second job ni. Okay, jangan lupa tutup beg ni. Nanti kang melayang barang customer. 7 ke timur laut. Okay guys, nak kongsi dengan korang lah. Macam mana nak layan job kapit eh? Okay. Macam mana nak layan job kapit? So sekarang ni dekat Lalamu ni ada 3 jenis job. Pooling, regular dengan priority. Okay, priority ni korang kena ambil direct terus hantar. Tak boleh nak tangguh-tangguh. Lepas tu regular tu macam biasalah. Harga biasalah. Yang last kali yang orang paling tak suka dengar pooling lah. Pooling dia murah. Lepas tu dia jauh. Okeylah, bagi pendapat saya. Kalau korang nak main kapit, korang ambil, mula-mula korang ambil dulu job pooling. Ambil job pooling yang memang jauh punya, betul-betul jauh kau-kau punya. Tapi memang nampak lah macam murah kan. Okey. So bila kau dah dapat job pooling, baru kau orang ambil job regular atau priority. Thank you. Okay. Baru kau dah dapat satu job pooling yang jauh, yang harga dalam RM20 ke atas, barulah kau orang ambil job regular ataupun priority. Okay. Kalau anda kata korang dah dapat job pooling tu, okay, korang tak payah hantar dulu, relax je. Job pooling tu pengumpulan, so korang boleh hantar lambat.
korang ambil job priority ataupun job regular. Okey. Nak mahal ambil job priority. Sebab kau ambil je job priority tu, job priority tu korang ambil je terus, lepas tu kau terus straight hantar job priority tu. Tapi nak lagi cantik, tempat nak hantar tu biar laluan yang sama job pooling tu. Macam tu. Faham tak? Andai katalah korang daripada Kelang. Okey, korang daripada Kelang dapat job pooling dekat KL contoh kan, dalam RM25 lah contohlah, macam murah lah pula kan. Okey, korang ambil priority daripada Kelang juga menghala ke Petaling Jaya tengah-tengah jalan. Macam tu. Petaling Jaya kan tengah-tengah jalan, ambil job priority atau regular, mahal sikit. Macam tu lah contoh dia kan. Job pooling tu korang hantar lambat pun tak apa, customer tak boleh bising, tak boleh komplain kalau korang hantar job pooling tu lambat. Sebab dia nak murah kan. Bila nak murah memang lambat lah, mana ada murah dapat cepat. Okay, so job regular okay juga. Ambil job regular, korang ambil yang jauh-jauh sikit tapi area-area yang macam job pooling tu pun okay juga kan. Tapi kalau saya lah, saya main kapit, saya biasa main 2 je. Saya takkan lebih daripada 2. Kalau korang betul-betul hebat, bolehlah kapit 3. Adalah otak-otak yang boleh buat benda tu. Saya belum tahap dewa macam tu. Okay, saya kapit pun 2 je sekali. Macam ni lah, 2, kapit 2 kan. Regular boleh kapit. Tapi kalau boleh, dia punya tempat pikat dekat, tempat drop dia pun dekat, tak jauh. Maknanya customer tak perlu tunggu lama. Macam tu. Okay, itu adalah job pooling. Macam mana nak layan job pooling, macam mana nak layan job regular, macam mana nak layan job priority. Nanti ada jalan job priority sebab dia mahal, korang layan priority je satu je. Boleh juga kalau korang nak layan macam tu. Tapi sebenarnya nak menguntungkan lagi, boleh je korang ambil job pooling atau regular. Kalau korang nak layan priority, tapi priority tu pastikan korang ambil paling last. Sebab korang kena ambil job tu paling last dan korang kena hantar job tu paling first. Itu dia, konsep dia macam tu. Alright. Naik je tadi. Dalam 150 meter. Lagi 10 km kita nak sampai dekat dekat tempat nak drop. Okay guys, kita dah nak sampai dekat tempat drop nombor 2. 400 meter, belok kanan. Okay, lagi 450 meter. Bukan kilometer eh. Kilometer tu maknanya korang dah sampai Kedah kot. Okay, straight. Nanti dekat depan belok kanan, betulkan alamat. Nah, kereta Wira okay. Oh, yang ada kayu-kayu ni eh. Okey. Nanti abang letak barang tu dekat dalam okey, abang transfer kat saya baru saya letak eh. Boleh? Boleh. Okey. Saya sekarang. Guys, dia tak dekat rumah, dia nak kita send QR dulu, dia dah bayar baru kita letak barang tau. Kau jangan baik hati sangat. Letak barang waktu belah nanti tak bayar. Okey. Jap. Saya nak scan, saya nak send kat dia QR code dulu. Okay guys, kalau tengok kat sini customer dah transfer duit. Dia bagi extra 50 sen, bukan RM50. Job tadi sepatutnya RM29.50, dia bayar RM30. Okay, tengok sini dia bayar RM30. Alhamdulillah. Okay, so saya nak sambung. Tadi dua job tadi bersih dapat RM42. Okay, dua job dalam satu jam settle lah RM42. Okay, so itu saja video untuk kali ini. Saya harap dapat membantu anda semua. Okay, untuk layan job Lalamove dengan cara yang betul. Saya tak kata saya betul sangat 100%. Saya pun tak kata saya sempurna. Tapi pengalaman saya selama 4 tahun, daripada saya layan satu-satu job, job murah, job mahal, okay, job kapit, bagi pendapat saya ini adalah cara yang paling selamat lah. Cara yang paling selamat untuk layan
job dalam move lah, supaya korang tak lambat hantar, tak kena komplain dengan customer. Okay, so kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye.